a madai dengan sedikit daripada kemewahan. Ya, itu antara sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat pemurah. Ya, pemurahnya diibaratkan seperti air yang mengalir. Tak pernah lekat di tangannya apa-apa. Semuanya sampai di tangannya pasti akan sampai kepada orang lain. Sehinggakan orang hadiahkan kambing Lalu digantung di hadapan rumah diumumkan kepada orang ramai dipersilakan ambil. Sedangkan Rasulullah s.a.w. kita maklum keadaannya sentiasa mengikat perut, dia makannya pun sedikit. Jadi ada yang kasihan kat Rasulullah hadiahkan kambing berharap supaya Rasulullah dapat bergembira <coughs> dengan hadiah kambing itu. Tapi Nabi gantung umum siapa nak ambil silakan. Sehingga semua orang lalu ambil, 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 ambil. Sehingga kan Sayyidatina Aisyah mengatakan, Ya Rasulullah dah nak habis dah kambing ni tinggal daging-daging yang kek kepala je tinggal. Lalu Nabi menyatakan yang telah habis itulah yang kita punya. Yang tinggal ni belum jadi kita punya lagi. Ha, macam tu pula. Dia memandang pada milik itu yang menjadi pahala. Walbaqiyatus salihat. Yang berbaki itu ialah amal-amal salih yang dikerjakan. Ya. Kita tengok, eh, tinggal kepala takkan buat sup je kot. Patutnya ada daging-daging tu bolehlah buat apa, kambing bakar ke kan. Ha. Ni tak dapat tinggal kepala pun buat masak apa, masak lemak ke <laughs> Makan otak kelap, eh, eh, makan otak kambing je lah kan. Ya. Eh? Jadi Nabi kata yang habis itu kita punya. Ya. Dan kisah yang ini saya dah sebut dalam kuliah yang lepas ya. Dalam satu peperangan Nabi dihadiahkan dengan apa? Selembah kambing. Kambing tu kalau tengok di lembah tu penuh 3000 4000 ekor. Datang seorang kafir yang belum Islam lagi. Bertanya wahai Muhammad, kambing ni semua kau punya ke? Ah, ya aku punya. Nabi tanya kau suka ke kambing-kambing ni? Kalau suka, semua ambil lah. Ambil semua. Semua Patutnya pilihlah lah mana yang. Janganlah gomok-gomok yang kukuh lah ambil. Kan? Ya, ambil lah tu keko. Kema. Ni Nabi kata kalau suka, ambil lah semua. Tak gamam ni. Ha? Betul ke? Ha, betul semua ambil. Ya, lalu balik. Dia beritahu wahai kaumku aku tak pernah jumpa orang yang lebih pemurah dari Muhammad. Aku bersaksi tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah Nabi Muhammad Rasulullah sampai masuk Islam sampai kambing ya Atau pemurahnya ya sehingga hutang-hutang orang nabi yang bayar kadang-kadang kena -kadang, orang susah nabi berhutang dengan Yahudi pun ya untuk menampung kehidupan sahabat-sahabat yang susah jadi nabi sendiri yang tanggung hutang itu ya begitulah ya kemuliaan baginda sedikit kemewahannya sedikit. Sedangkan di tangan Nabi kunci kekayaan langit dan bumi. Malaikat Jibril pernah tawarkan nak tukar gunung Uhud jadi omeh. Itu tak payahlah. Kalau tukar jadi omeh tu bagi sekotol-sekotol seorang -sekotol kaya, sahabat-sahabat. Tak payah nak susah-susah. Abu Hurairah tu tak payah duduk dekat sufah, kaya-kaya dah. Nabi tak nak. Yeah. Ya, di situ juga yang saya dah sebut itu menunjukkan betapa Nabi tidak akan menerima apa-apa pelawaan melainkan dari Allah saja. Sebab pelawaan tu datang daripada malaikat Jibril. Tu itu ujian tu. Seperti Jibril datang menawarkan khidmat nak tak aku angkat gunung Taif ni dihampukkan atas kepala penduduk Taif. Nabi tak nak tak nak tu dua sebab lah. Yang pertama tak nak kerana kemungkinan daripada zuriat orang ta'if tu akan ada orang yang beriman. Tu kemungkinan itu yang jelas dalam ya doa-doa Nabi. Ya Allah mahdi qawmi fa'innahum la ya'lamun ya kan. Mereka tak tahu tak apalah nanti lahir pada zuriat keturunan mereka anak-anak yang beriman. Itu satu. Yang Nabi menolak tu. Punca je kerana bersangka baik di sebalik kekufuran orang-orang Taif ketika itu mengharapkan lahirnya zuriat Zulmin. Yang kedua Nabi menolak kerana tawaran itu datang dari Jibril. Nabi takkan ambil. Apa-apa yang datang dari Allah saja. Kalau nak minta pun minta dengan Allah saja. Ya. Ini menunjukkan bahawa keimanan, ujian keimanan. Ya. Nabi takkan mengharapkan kepada yang lain selain Allah. Walaupun Jibril yang datang. Jibril yang menawarkan. Kalau kita lah malaikat Jibril datang. Tuan, nak berapa kotol Omeh? meh? Ha, tiga kotol cukup. Tiga jongkong. Ha, cukup dah. <laughs> oh, Mana? boleh, boleh. Ha, kita. Nabi tak ada. Sebab yang datang tu Jibril, Nabi tak nak. Ya? Kalau tawaran itu datang dari Allah mungkin. Ha, ya? Nabi tak tak nak mengharapkan kepada yang lain dari Allah. Ya. Baik, jadi Nabi seorang yang sedikit kemewahannya ya. Bila wafat Nabi pun tak ada apa yang tinggal. Ya. Baginda sangat fasih ya ucapannya ringkas dan padat. Sangat lemah lembut, pemaaf. Tidak marah melainkan kerana Allah merendah diri dengan orang mukmin banyak beribadah berkekalan dalam jihad bertawakal kepada Allah akhlaknya akhlak rabbani itu yang telah kita sebut dan sebelum ni wama ana minal mutakallifin dan aku bukanlah daripada golongan yang mengada-adakan dan memberat-beratkan diri kerana orang yang mutakallifin tidak akan tetap dengan sifat demikian sepanjang hidupnya Ya, dan Nabi juga pada levelnya yang sederhana. Nabi tak akan berbuat sesuatu yang ekstrim walaupun Nabi mampu. Ya. Nabi boleh buat seumpama macam kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersolat sampai bengkak kaki. Tapi di mana dia buat? Di dalam rumah. Hanya riwayat datang daripada Aisyah saja. Maknanya Nabi salat begitu dalam biliknya. Tak pernah dipertontonkan kepada orang lain perbuatan solat yang sampai bongkak kaki itu. Yang sehingga Rasulullah sujud sehingga kan Sayyidatina Aisyah menyakitkan Rasulullah wafat. Dipogang kaki, dia gorak kan langsung Nabi bangun. Ya. Ha. dan di, di sebalik kisah itu pun terdapat dalil menunjukkan ya, dalil berkaitan apa? Isteri menyentuh suami ada pendapat Ulama mengatakan batal. Ya, bagi mazhab Syafi'i mengatakan dalil tersebut hanya khusus untuk Nabi. Ya, dipanggil khususiat Rasul. Rasul saja yang kalau isteri sentuh tak batal. Ya, ha, Nabi saja. Ya, jadi mazhab Syafi'i meletakkan peristiwa Saidatina Aisyah menyentuh Rasulullah ketika salat Rasulullah tetap meneruskan solatnya itu dengan mengatakan hal tersebut adalah khusus bagi Rasul sahaja, tidak bagi orang lain. Bagi orang lain, isteri menyentuh suami batal. Ha. Ya, sebab tu tak ada dalil. Di kojok orang kan, lah apalah kau pegang dan dah batal lah ismayang. Aduh kan. Ha, kalau ada dalil tu ah ha, betul lah Syafi'i kan. Ha, tapi bila mazhab Syafi'i tetap berpegang sentuhan isteri kepada suami batal. Kalau orang menyandarkan kepada peristiwa itu, Said Imam Syafi'i mengatakan hal tersebut adalah khusus bagi Nabi. Tidak bagi orang lain. Ha, ya. Jadi sebab tu ulama-ulama ada berbeza pandangan sebab dia merujuk kepada dalil yang sama. Mazhab-mazhab lain Maliki dan Maliki kata kalau isteri menyentuh tanpa ada syahwat tak batal. Sebab dia ambil daripada dalil tu. Ha, tapi Syafi'i ambil dalil itu tapi mengatakan itu adalah khusus bagi Rasul. Orang lain tak boleh. Sebab ada hal-hal yang khusus bagi Nabi. Tidak bagi orang lain. Ya? Ha, jadi nak menunjukkan Nabi SAW dia boleh buat yang ekstrim. Ada kalanya Nabi wisal. Wisal maknanya bersambung-sambung puasanya. Tapi Nabi tak bagi tahu orang. Nabi diam saja ya sebab nabi pernah pesan kat orang jangan puasa berterusan jangan kamu wisal jangan sambung habis puasa sambung maka ada sahabat yang tahu nabi buat puasa sambung-sambung nabi mengatakan aku tidak seperti kamu aku di diberi makan oleh Allah terus bagi aku ha ya jadi ada benda yang nabi buat Walaupun nampak keadaannya ekstrim tapi Nabi tak cerita kat orang. Ha, ya. Nah, cuma riwayat-riwayat hadis Ahad ada seorang pedet ya. Ha, tapi kebanyakan apa yang adalah perkara-perkara yang sederhana ya, macam solat tarawih kan. Yang Nabi semayang di dalam masjid tu hanya beberapa hari saja. Lapan rakaat beberapa hari saja. Belum Nabi semayang seorang. Lepas tu tak lama tu ada orang tumpang. lepas tu dah mungkin ramai orang tumpang. Ha, maka Nabi pun masuk rumah. Semayang di rumah. Ha, nampak tak? Pasal Nabi tak nak dijadikan itu. Seumpama so jadi wajib. Ya, Nabi tak nak rasa berat. Nah, jadi sebab tu. di kalangan sahabat-sahabat. Buat. Ya. 8 pun betul, 20 pun betul ya di zaman Sayyidina Umar <coughs> buat 20 gitulah. Ya. Nah, ha, masa tu iman masih masih 20 pun tak rasa 30 satu hari satu juzuk tak berasa. Kan? Ha, kita sekarang imam baca satu juzuk itulah kali pertama dan terakhir. Cari masjid yang Fatihah senape ya inna atayna kulullah tu ya kan. Ha. <coughs> Baik itu ya itu yang lepaslah. Sama lagi. Kepribadian baginda sampai kepada kemuncak ketinggian dan kesempurnaan yang tidak ada pada orang lain. Memang tak ada. Siapa yang nak challenge, takkan dapat. Bacalah sebanyak mana Syama'il Muhammadiyah yang tuan-tuan boleh follow lah. Nesai tuan-tuan pun tak mampu. Sebab Nabi ni berada di kemuncak kesempurnaan sebagai seorang manusia. Ya? Bayangkan ke tengah Tengah lalu bawah rumah orang Kumpulan Yahudi tu curah air basuh baju Curah air basuh ikan Curah air basuh boreh Basah habis Nabi Perempuan tu domam Nabi siap naik Tanya makcik apa kat dapur tu ha, Masak kan siap suap lagi Bayangkan ya? Kita mana boleh buat yang tu Kalau tahu domam naik Padan muka kau Dia mampu pun tak boleh Makcik ke belakang ada apa? Ada boreh. Cuba tengok-tengok. Ha, makcik tu pun sebut lolak mata kan. Ha, campur racun tikui sikit. Ha, suap. Ha, makcik makan. Buih-buih mulut Langsung semua mati. Ha, itu kita. <laughs> ya, Nabi siap masak. Siap suap. Ya. Nah, ya, tu, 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 tu tak dapat. Ya, yang cerita orang, orang buta yang Nabi suap kat tengah pasar Madinah tu, perempuan tu kutuk depan-depan Nabi, Nabi suap elok. Oh, yo kau. Hmm. Jahat kan Muhammad tu kan? Siap-siap. Hmm, dia suap. orang tu kutuk depan-depan. Butuh, dia tak nampak. Ya? Bila saya nak umar ganti, saya nak ubahkan ganti, baru dia perasan. Ras hey, lain tangan ni, kasar semacam. Je. Mana orang yang suap aku tu? Dia dah wafat. Eh, aku lupa nama dia. Siapa nama dia? Nah, nama dia Muhammad Rasulullah. Tau gaman orang tu. Aku kutuk dia hari-hari, Sikit pun tak terdotik, tak berdotik lah, tak membalih lah. Rupanya dia ko yang yang suap aku. langsung so, masuk Islam. Ha, nampak? punyo Ni kutuk depan-depan. Kita kutuk depan. <laughs> Esok datang ha, Suap racun ya, tikus lah Ha. Ya. Jadi Nabi berada di kemuncak ketinggian kesempurnaan. Demikian. Ya. Demikian dikecualikan pada mereka yang telah dipelihara oleh Allah. Kesempurnaan kepribadian baginda adalah sebesar-besar dalil yang membuktikan kenabian baginda. Sehingga ada syair Arab yang mengatakan, Kalaulah tidak ada apa-apa mukjizat yang lain kepada Nabi bagi menunjukkan kenabiannya, maka cukuplah baginya akhlaknya yang mulia sebagai dalil. Ha, itulah, ya? Tak adalah lah. Bulan tobalah ko, ke, air keluar ke tangan ko, batu bagi salam ko, tak ada semua tu. Cukup dengan akhlak Rasulullah saja sudah cukup bukti dalil kenabiannya. Ya. Lantaran itu kita dapati para bijak pandai menghukum kebenaran risalah baginda berdasarkan akhlak, cakapan dan sejarah hidup baginda yang bersih. Ya. Mana pengkaji-pengkaji yang mengkaji tentang Rasulullah menumpukan pada akhlak ya. Menumpukan lebih banyak kepada akhlak Rasulullah. Benarnya percakapan baginda dan sejarah hidupnya yang bersih. Mana tak ada satu pun yang berlaku sepanjang kehidupan Rasulullah penyelewengan, salah guna kuasa. Ibarat kata sedetik pun tak ada lah. Sampai tak ada point musuh yang memusuhi Nabi pun tak ada point nak konokan Nabi. Ya. Ha, pasal bersih. Pembohong tak pernah. Lambik tak pernah. Macam tu lah. So, kata komplit lah. Sampai nak kata Allah dia tu boleh lah. Tapi, tapi dia. Mm, tapi apa. Mm, masalah tak ada tapi lah dia ni. Ha, macam Kan. Ha. Tak ada nak tapikan tu tak ada. Jadi. Ha, tu. Sebab tu banyak yang menceritakan ya, kehebatan baginda Rasulullah. Sehingga orang putih apa nama tu kan? Buat uh, hundred, the most hundred influence people in the world, Nabi Muhammad tu. Yang pertama sekali. Ya, tak ada boleh challenge. Padahal dia tu bukan Islam pun kan? Tapi dia kaji semua. Tetap dia letakkan Nabi Muhammad SAW yang pertama. Perhatikan kepada Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha ketika mengetahui bahawa baginda benar dan beramanah tatkala baginda memberitahu kepadanya tentang penerimaan wahyu sesungguhnya aku takut berlaku sesuatu terhadap diriku lalu khadijah menjawab janganlah begitu demi Allah Allah sekali-kali tidak menghinakan engkau sesungguhnya engkau menghubungkan silaturahim membela yang lemah melahirkan yang belum ada menghormati tetamu dan sanggup menghadapi ujian kebenaran. Ha, ini dialog yang berlaku ketika Rasulullah balik daripada Gua Hira dalam keadaan ketakutan pengalaman pertama datang orang tak tahu daripada mana poluk aja iqra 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 kan ha, dia pun tergamam balik menggigil ya jadi sayyidatna khaisjah selimutkan dia kata zammiluni zammiluni selimutkan aku Itu yang turun ya ayuhal muzammil tu ia ya, selimutkan aku. Menggigil. Togamam. Maka Sayyidatina Khadijah mengatakan. Janganlah begitu. Ya. Wahai Rasulullah. Ataupun masa itu belum Rasulullah lah. Wahai abang kekanda. Ya. Ha. Kamu ni orang baik. Menghubungkan silaturahim. Mana zaman tu lagi. Sebelum jadi Rasul. Orang dah mengiktiraf Nabi ni. Seorang yang sangat baik. Menghubungkan silaturahim. Menunaikan amanah membela orang susah ya ha, mana bukan benda baru sifat-sifat mulia tu dah ada sejak Rasulullah masih muda lagi sampailah dia menjadi rasul ya begitu juga Hercules raja Rom jadi Hercules ni nama gelaran lah bukan nama orang ya ha, macam kita lah sultan yang tuan bosa yang tuan agung itu gelaran ya jadi Hercules ni pun nama gelaran bukan nama orang. Dalam bahasa Arab panggil Hirqil. Ya, Hirqil itu Hercules. Raja Rom ketika baginda mengirim surat menyerunya kepada Islam. Mana Nabi pernah hantar surat? Bukan Nabi lah, mana penulis-penulis Nabi. Ya, Nabi arahkan tuliskan surat kepada Hercules, katakan aslim taslam ya. Masuklah Islam dan saya kamu selamat. Mana Nabi ajak dia kepada Islam. Ya, ini menunjukkan bahawa dari segi dari segi sebuah negara itu, ya, kepimpinan itu perlu diubah dulu. Diislamkan ketuanya dulu. Walaupun boleh daripada bawah. Kita dakwah rumah ke rumah, ajak ke masjid, dengar apa solat, solat apa, bagus, teruskan. Tetapi Nabi berbuat Kira-kira dua-dua sekali lah, tapi dalam usul dakwah Nabi target atas dulu. Ya, target kepimpinan dulu. Sebab tu dia hantar surat kepada Herkulis. Kalau tak dia hantar ke JKK ke MPKK dulu kepada MPKK Panco Jaya. Ajaklah orang kepada Islam. Ha, tak ada, dia tak ada ke MPKK. Dia hantar Herkulis dulu. Ini menjadi dalil bahawa kepimpinan negara tu kena dapat dulu. Walaupun usul di bawah kena jalan ya tetapi prioritinya di atas ya nah ha. sebab itu yang lebih dalam membuat keputusan ya ha jadi kalau orang kata tu tak sunnah politik-politik ni tak sunnah ni tak faham ni yang saya dah sebut dulu kalau rasulullah apa ni apa mengatakan bahawa politik tu tak sunnah buat apa susah pergi Madinah Ya, buat piagam Madinah apa semua, baik tak payah duduk Mekah aja. Kan? Ha, jadi menunjukkan bahawa membina negara Islam ni sunnah. Sunnah Rasulullah yang paling besar. Bukan kecil. Ya, jadi siapa yang menafikan sampai tak daftar pemilih Tengok senarai yang nama minta IC tak ada daftar. Umur dah 58. Tak daftar. Ha, ini semua tak. Ini kapi punya. Undi-undi ni kapi punya. Ha, bila dah jadi macam baru ni, ha, tengah ngah. Ha, kau nak ubah macam tu. Nak ngundi pun tak boleh, nama tak tahu. Kan? Ha, jadi jangan. Tak kisahlah kita keluar pet hari, pet bulan kau kurang-kurang daftar. Ya. Kurang-kurang pilihlah Islam, ya. Menunaikan sunnah Nabi. Ya, kalau berani sikit bertandinglah lah Ha, jadi ahli parlimen. Ya, Baik. Jadi ketika baginda mengirim surat kepada Hercules, ajak kepada Islam. <coughs> Ia meminta kepada orang Arab yang berada di dalam negaranya. <coughs> yang kebetulan masa itu ada Abu Sufyan. Masa ni Abu Sufyan belum Islam lagi. Ya. takde bila surat tu sampai kepada Hercules, dia suruh askar-askar dia cuba tengok ke pasar-pasar kita. Sebab kan masa tu Orang Quraisy kan ada berniaga dua musim kan? Musim sejuk, musim panas. Li ila fi Quraisy kan? Ila fihi rihlat asy-syita'i was Bila musim sejuk mereka akan ke Yaman. Musim panas akan ke Syam. Mokah musim panas, Syam sejuk. Jadi pergi sana. Mokah musim sejuk, pergi ke Yaman sebab Yaman panas. Kan? Ha, jadi <tuh> itulah keadaannya. Jadi yang berniaga di Syam tu Syam ni Syria sekaranglah, Syria, Jordan, ataupun Palestin itulah area Syam. Jadi kemasa itu di bawah penguasaan takluk Rom. Ya. Ha. Jadi kakulis <coughs> ni suruh tengok dekat Palestin go, dekat mana-mana dekat Syria go ada tak orang Arab yang asal daripada Makkah ni. Kalau ada, ha ajak dia pergi istana go Ya, nak tanya sikit ya sebab dapat surat tu daripada Makkah. Ha ya. Ha, daripada Madinah lah. Maksudnya, Rasulullah dah, dah, menjadi pemimpin Madinah. Dakwah dia dah hantar surat. Maka kebetulan masa itu Abu Sufyan berserta kafilah perniagaannya. Mana dia punya rombongan dagangan berada di sana. Ha, rombongan dagangan Quraisy Berada di negeri Syam. Jadi Hercules jemput mereka datang. Untuk dinner lah. Kat hotel Sheraton ke apa tak tahulah kan. Ha, duduk bincang-bincang kan. Ha, bagi Makan ya dan hakulis menjemput mereka dan penterjemah kepada malih tersebut serta dengan pembesar-pembesar rum untuk bertanyakan perihal Nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam jadi pembesar rum semua duduklah satu halakah satu grup yang Quraisy punya kabilah kafilah kafilah perniagaan ni yang dipimpin oleh Abu Sufyan ditanyalah ya dia buat temu duga temu ramah jelah ya bertanyakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah mendengar penerangan daripada mereka ia mendapat kepastian bahawa apa yang dicerita tentang akhlak dan kepribadian baginda adalah membuktikan kebenaran agama yang dibawanya dan baginda adalah nabi yang diutus kerana ketika itu kerajaan Rom menganut Kristian Nasrani ya jadi kitab Nasrani itu adalah ya kitab injil lah kiranya injil yang walaupun dah banyak perubahan berlaku eh, sebelum tu tak ada lagi tak berlaku perubahan sangat mungkin beberapa saja tapi hal-hal berkaitan Nabi Muhammad tak kacau lagi ya pasal ada orang pun tak tahu yang mengubah cerita Nabi Muhammad ni orang Yahudi Madinah dulu sebab orang Yahudi Madinah berharapkan Nabi Muhammad yang bakal diutuskan tu berbangsa Bani Israel jadi bila dia dapat tahu bangsanya Arab, langsung dipadam. Semua ayat cerita Nabi Muhammad semua padam, ganti cerita lain. Ha, itu perubahan yang awal dilakukan oleh penduduk Madinah. Ha oleh, oleh Yahudi yang di Madinah. Tapi berita tu tak sampai di Rom lagi. Mana kitab ha, tadi Taurat? Taurat itu telah diubah pasal dah dapat kepastian bahawa Nabi Muhammad tu bangsa Arab, jadi mereka tak nak timo. Walaupun dia tahu betul. Masa dasar kebangsaan mereka kuat. Mereka nak bangsa Yahudi je. Tak nak bangsa lain. Ya, Sedangkan Rom. Penganut Nasrani. tak dapat lagi berita tu. Maka bila dia soal. Ditemu ramah. Kepada Abu Sufyan ni. Abu Sufyan cerita sebiji. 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 Dia kata yang kau cerita ni. Perangai dia apa. Sama macam dalam kitab kami. Dalam Injil yang kami baca. Haa. Mana Hekulis mengaku? Ya? Jadi pengarang kitab mengatakan kami rasa berfaedahlah kalau kami paparkan di sini dialog yang berlaku antara Hekulis dengan Abu Sufyan sebagaimana yang dinukilkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya kerana dialog ini mengandungi pengajaran, pedoman dan bukti bahawa baginda Rasulullah SAW sememangnya dikurniakan hujah yang tepat dan tanda-tanda yang membuktikan kebenaran baginda keistimewaan kepribadian baginda apatah lagi dengan mukjizat al-Quran dan mukjizat-mukjizat lain ya uh. Imam Bukhari menceritakan Abu Sufyan dan kumpulan peniaga Arab yang datang ke Syam masa peristiwa perdamaian Hudaibiyah. Jadi selepas Hudaibiyah dimeteraikan genjatan senjata kan. Jadi tak ada perang. Jadi orang-orang Quraisy ni kira dengan senang hatinya dapatlah pergi berniaga ke mana-mana tanpa risau berlaku apa-apa peperangan. -apa Dari takdirnya musim tu pergi ke Syam, surat tu pun sampai. Ya. Ha. mereka dijemput oleh Hukulis yang berada di Iliad iaitu di Baitul Maqdis dalam satu perhimpunan yang dihadiri oleh pembesar-pembesar Rom dan penterjemah bahasa Arab lah nak tanya ya. Hukulis ni kan bangsa Rom kan ya, jadi tak faham Arab, jadi dia ada terjemahan. Jadi soalan yang pertama aku tanya, wahai Abu Sufyan. Di kalangan kamu yang datang meniaga ni, aku nak tanya, siapa yang ada hubung kait kekeluargaan dengan Muhammad ni? Ya. Maka Abu Sufyan kata, Sayalah Sebab saya keturunan Quraisy juga, sama dengan dia. Keturunan Bani Hashim, sama juga. Ya, kira-kira lopeh Abu Talib meninggal, Abu Sufyan lah yang jago kunci pintu Kaabah. Mula-mula Datuk Nabi kan, Abdul Muttalib turun kepada Abu Talib. Abu Talib meninggal, Abu Sufyan. Sebab dia keturunan tu, Bani Hashim. Ya? Jadi Abu Sufyan kata, saya lah yang paling dokek. Ha, ya? Jadi bila dah dengar jawapan tu, kulis panggil. Amir sini dekat sikit. Nah, duduk sini. Ha. Ya, dia, dia, dia panggil. Ya, yang mana Hukulis ni sebenarnya dia dah ada set soalan dan jawapan. Faham tak? Sebab Hukulis baca kitab Injil. Dalam tu semua dah ada. Makna Hukulis cakap, Kalau kau bohong, aku tahu kau bohong. Pasal aku ada semua jawapan yang aku nak tanya ni. Faham tak? Ha. Maka Abu Sufyan mengatakan, Demi Allah kalau tidak kerana Takut jatuh air muka aku malu. Ya, kalau tak kan aku tak takut malu aku akan bohong semua jawapan. Masa ketika itu Abu Sufyan duduk Mekah, dia belum Islam lagi. Dan dia pun memang memusuhi Nabi masa tu. Kan? Takkan nak tanya pasal Nabi nak cakap betul-betul. Tapi bila Hercules dah bagi warning, kalau kau bohong aku boleh tahu kau bohong. Ha, dia terus sebenarnya kata demi Allah kalau tak kerana takut jatuh air muka aku, nescaya aku akan bohong. Tapi aku tak beranilah. Pasal ni malis kat Sheraton ni. Wartawan semua datang kan. Kau jawab bohong kan susah lah. Contoh lah kan. <coughs> ya. Yeah. Demi Allah kalau tidak kerana malu mereka mengatakan aku pembohong. Nescaya aku berani bohong. Aku berani berdusta terhadap Muhammad. Aku takkan jawab betul-betul. Tapi pasal kulis dah bagi warning. Kalau kau bohong aku boleh tahu. Ha. Jadi dia pun terpaksa lah. Jawab Tuan tu tu apa soalan dia. Jadi aku tanya soalan pertama. Cuba kau ceritakan betul-betul keturunan Muhammad ni macam mana? Abu Sufyan kata keturunannya adalah keturunan yang mulia. Mana bersilsilah sampai kepada Nabi Ismail bawa kepada Nabi Ibrahim. Keturunan dia semua tak ada yang anak luar nikah. Semua berkahwin dengan cara yang halal yang betul. Ha, dia. Pernah tak sebelum daripada Muhammad ni datang, ada tak orang yang macam Muhammad ni? Ajak kepada Allah lah. Ada tak? Supian kata tak ada. Tak pernah. Dia lah yang pertama sekali. Sejak aku baca silsilah kaum keluarga aku, tak pernah dengar lah yang macam Muhammad punya kojo ni. Ajak kepada beriman kepada Allah lah. Kalau kulis tanya, apakah datuk nenek dia tu raja-raja ke? Ada keturunan raja-raja ke? Bangsawan ke? Kata tak ada. Orang biasa-biasa je. Keturunan Bani Hashim biasa. Bukan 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 orang hebat-hebat tak ada. Apakah pengikut Muhammad ni orang yang VIP-VIP ke? Ataupun orang bawah-bawahan ni. Ya, orang-orang hamba, orang tua, wanita, kanak-kanak. Ya, maka jawab Abu pengikut dia semua yang lama-lama. VIP semua tak ikut. Ya, semua jenis tu hamba lah orang tua. Soalan seterusnya aku nak tanya kau pengikut dia makin lari makin bertambah aku makin lari. Ha, makin bertambah dia kata. Tak macam ada pengikut tu hari-hari letak jawatan Bubarkan cabang ke tak apa. <laughs> ha tu mana, makin berkurang lah ni contoh kan. Jangan berasa hati pula. Gua-gua je eh? ya. Mazan tu. Tu. Dia pengikut makin ramai aku makin bertambah, makin bertambah. Makin ramai orang melompat ikut dia. Ha, oh, contohlah kan. Ha, tu, cara hari ini menjawabkanlah. Ya. Pernahkah seorang daripada pengikutnya berpaling menjadi murtad kerana bencikan Islam kerana telah memeluknya? Ha, ada tak? Yang bila dah berpegang dengan Islam yang sebenar yang diajar tu orang lari jadi murtad. Tak ada. Ya. Ha. Ya, kecuali yang tak betul-betul ikhlas tu adalah melompat tubuhkan persatuan apa tu kuali apa nama dah ya ha, dia tak ada yang bila dah beristiqamah bila dah tahu kebenaran mereka istiqamah jadilah apa pun tak pernah keluar ya ha, tak pernah nak tubuh parti baru ke tak ada dia sebab dia tahu kebenaran yang ada istiqamah biarlah jadi apa pun itulah ya. nabi Abu Sufyan jawab mereka tak ada yang keluar setelah menerima kebenaran itu Apakah kamu pernah tuduh dia pembohong sebelum dia bawa agama baru ni? Mana sebelum dia declare yang dia jadi rasul, sebelumlah masa zaman dia muda, ada tak orang ramai kata dia pembohong? Abu Sufyan kata tak pernah. Mana dia tak pernah bohong daripada dulu sampai dia jadi rasul pun tak pernah. Ya. Adakah dia pernah langgar janji kau? Pernah mungkir janji kau? Pernah tipu kau? Tak pernah. Tak pernah kata Abu Sufyan. Lalu Abu Sufyan berkata, aku tidak berpaling melainkan aku jawab semua soalan yang ditanya oleh Hercules tanpa berdolak dalih lah. Tak sampai nak fikir apa-apa yang betul tu, terus keluar, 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 keluar. Itu kata Abu Sufyan. Lalu Akulis tanya lagi, "Apakah kamu memerangi kamu walaupun tu ada kono-mono dengan kau sepupu kau ada tiga pupu kau kau perang dia tak? Kau lawan tak dia?" "Yo. Kami lawan dia. Eh ya, kami menentang dia." "Bagaimana kamu memeranginya?" kata Hakulis. "Ya, kami kadang-kadang bersilih gantilah. Dulu masa first kami lawan dia perang badal lalu kami kalah. Lepas tu perang Uhud kami macam nak menang sikit." Lepas itu perang apa seterusnya. Ha, perang Ahzab dia orang menang. Itulah ya. Silih bergantilah. Kadang-kadang menang, kadang-kadang kalah. Ya. Apa yang diajak kamu. Wahai Abu Sufyan. Dia suruh kamu buat apa. Minum marak kau. Makan babi kau. Apa. Ada kau. Ha, itulah ya. Eh tak ada, tak ada. Dia mengajak kami ibadat kepada Allah yang esok. Dia melarang kami menyengutui Allah dengan yang lain. Menyuruh kami meninggalkan berhala-berhala yang diajar oleh datuk nenek kami. Dia menyuruh kami dirikan salat. Dia suruh kami bercakap bersikap benar. Memelihara maruah. Menghubungkan silaturahim. Ha. Ya? Ha, itu jawapan jujur ikhlas. Walaupun dia musuh. Tapi pasal nak jaga air muka dia depan Hercules. Dia jawab tu terang. Nak ceritanya kadang-kadang musuh ni tahu kebenaran kita. Tapi dia gunakan dia punya Red Bin Ami lah untuk cerita yang tak betul kan. Ha, itu masalah dia kan. Dia tahu. Tapi dia kalau dicakapkan ha, dah nampak macam menyokong lah kan. Pasalah guna orang lain cakap yang tak betul, tak betul. Fitnah lah. Kira bukan benda baru lah. Style ni, style Abu Supian ni. Kira dah dulu sampai sekarang macam tu lah. Ha, pasal ada akta cerita apa, berita palsu lah tu yang dia tak berani tu. Ya, kalau dia kono akta berita tak benar ni, ha, langsung masuk dalam ya, kerajaan Rom. Ha, tu dia tak berani tu. Jadi dia terpaksa lah cakap tu seorang Kemudian Hakulis bersungut kepada Abu Sufyan. Ha, ni. Ya, ni yang Hakulis ancam tadi. Kalau kau bohong aku tahu. Ha, sekarang aku nak ulas balik apa jawapan-jawapan kau tu. Kau dengar sini, Sufyan. Aku tanya engkau keturunan Muhammad ni. Engkau jawab dia keturunan mulia. Benarlah itu. Karena seluruh Nabi-Nabi bukan Muhammad saja. Seluruh Nabi Isa, Nabi apa, semualah keturunan yang mulia-mulia. Maka selayaknya dia itu seorang Nabi kerana keturunannya keturunan yang mulia. Aku tanya kau apakah sebelum Muhammad ni ada orang yang pernah berdakwah macam dia juga? Ya, kamu jawab tak kan tadi? Ha, betul lah tu. Sebab kalau dulu pernah ada, Maka Muhammad ni mungkin dia nak cari populariti sama macam orang dulu ya. Jadi dia menyamar berlakon jadi nabi nak dapatkan populariti sebagaimana mungkin ada sebelum tu nabi yang pernah datang. Jadi kau kata tu tak pernah kan? Dia yang first time, ah betul tu. Maka dia tu memang sebenar jujur menyampaikan dakwahnya. Aku tanya engkau datuk neneknya raja-raja ke bangsawan ke kau, kau jawab tidak. Ya, Ha, betul lah jawapan kau tu. Sebab kalau atuk nenek dia dulu bangsawan raja, mungkin dia tu nak upkan diri dia, nak ambil balik kedudukan atuk-atuk dia. Ya? Ha, macam Sultan Melaka lah kan. Ha, dia kata dia keturunan Melaka. Ha, keluar Facebook dia Sultan Melaka. macam <laughs> tu Darah keturunan Melaka kan. Ha, macam tu. Dia claim kan. Ha, mungkin dia claimkan kedudukan tu pasal nak dapat kan. Ya, silsilah keluarga yang mungkin dah dirampas dia orang jadi dia nak ambil balik kedudukan. Ha, tapi kalau kata atuk dia semua orang orang biasa-biasa je, ha, memang bukan tujuan dia untuk pangkat kedudukan, bukan dia ikhlas, ya. Aku tanya kau tadi, pernah tak dia bohong? Kau jawab tidak. Ya. Ha. Jadi memanglah dia tu tak pernah berbohong kalau dia tu dengan Manusia pun dia boleh bohong Dengan Allah pasti dia lebih bohong lagi Macam itulah ya. ha. Sebab kalau dia tu Rasul Maka sesungguhnya dia tidak akan berani Bersikap benar dengan manusia Sedangkan dia mendustakan Allah Aku tanya engkau, Pengikut dia orang yang kuat-kuat ke Atau orang yang lemah Maka kau jawab orang yang lemah-lemah Maka Hercules kata Berdasarkan bacaan aku Dan kitab Injil Nabi-nabi dulu begitulah Pengikut dia semua orang yang lemah, yang miskin, yang tua, kanak-kanak, wanita. Tak ada yang VIP, VIP. Jarang yang nak ikut. Aku tanya kau pengikutnya semakin bertambah aku semakin kurang? Kau jawab semakin bertambah. Dia kata begitulah iman. Bila dah bertambah dia akan menjadi semakin kuat. Ya semakin sempurna. Aku bertanya kau pengikutnya pernah tak murtad. Lari kepada agama lain. Kamu jawab tak pernah. Maka begitulah iman bila dah masuk dalam hati dia takkan keluar lagi. Ya, dia akan istiqamah, ya. Aku tanya engkau pernahkah dia khianat atau menipu? Engkau jawab tak pernah. Maka begitulah har rasul-rasul dulu, mereka tidak sekali-kali berbohong dan tidak pernah mengkhianati. Ya. Dan aku bertanya tadi, apakah yang diajak kamu? Engkau menjawab dia mengajak kami beribadat kepada Allah tidak mempersekuti Allah dengan yang lain tidak sembah berhala berhala tidak mengaj mengajak, kami solat mengajak kami bercakap benar mengajak kami supaya jaga maruah ha, kesimpulan akhirnya kata Hercules ha ni yang yang menyentuh perasaan ya ha, dia kata kalaulah benar apa yang kau katakan tentang Muhammad tadi yang aku tanya kau kau jawab apa tadi tu kalau betul lah itu orangnya mata, maka, suatu hari nanti tanah yang aku pijak ni bumi Palestin ni akan datang orang dia yang akan menguasai bumi ni sedangkan bayangkan kerajaan Rom ketika itu kio-kio macam sebelum ni lah macam US lah kan dengan dia punya aircraft carrier dengan nuklear dengan askar drone lah pula, kan tak mungkin lah dalam fikiran orang nak dapat rampas walaupun seinci kawasan yang US dah duduk macam tu lah room ni kira macam US lah ya kira zaman sebelum ni lah ya tapi Hukulis boleh kata kalau betul itu orangnya tanah yang aku pijak ni Baitul Maqdis ni akan ada orang dia akan sampai kat sini ha, nampak jadi macam mana Hukulis boleh tahu Pasal semua dah cerita dalam Injil. Sebiji-sebiji dah cerita dah. Ya. Sesungguhnya aku tahu bahawa ia telah muncul. Ha, Hercules kata, aku tahu dia dah datang. Dapat rasakan timing dia tu dah masa ni lah. Ya, masa aku hidup ni. Dia, dia dah sampai dah. Tapi aku tak sangka pula yang dia tu lahir di kalangan kamu. Bangsa Arab. Ha, nampak tak? Pasal dia estimate sama macam Yahudi tadi. Dia estimate bangsa Bani Israel juga. Keluar di bumi Palestin kau, ke mana kau. Ya, tapi aku tak sangka dia boleh keluar daripada tanah Arab sana. Ha, nah, kata dia. Ya, Dan Hercules ni kata. Dan sekiranya aku sampai ke tempatnya. Aku akan segera menemuinya. Dan sekiranya aku ada bersamanya. Akulah yang akan basuh kedua kakinya. Hercules mengaku begitu. Kalau aku jumpa dia, aku yang akan basuh kaki dia. Nampak? Tapi kenapa Rom tak juga tunduk kepada Islam? Ya, sehinggalah berlaku peperangan. Ya, sepanjang zaman saya nak apa semua kan. Yang baru. Ya, sebab itulah penasihat-penasihat ni. Padri-padri apa yang mengasut lah mungkin kan. Aa, tak bagi. Herkulis. Tapi dari segi Herkulis tu sendiri kan. Dia dah dongar bukti tu. Kata kalau aku jumpa dia. Aku yang akan basuh kaki dia. Dia tahu ya. Inilah kebenaran. Ya, maknanya kalau ikutkan cerita ni Vatican City tu memang dah tahu dah Islam tu siapa kan? Islam tu benar, Nabi Muhammad tu siapa tahu dah. Ya. Sebab banyak ada kes-kes kan cerita lah kan. Allah Allah benar aku tidak ada satu ketika kan. Ada hari angkat sumpah padri-padri ni. Selalu diangkat sumpah atas apa? Injil Barnabas. Dikatakan Injil Barnabas tu yang paling otentik sekali lah. Yang paling asli sekali. Memang tersimpan di dia apa? Di perpustakaan bawah tanah. Yang tak ada seorang pun boleh. Apa tu pegang tu melainkan kutu padri lah. Ya. Jadi tiap-tiap kali hari convocation. Padri-padri ni. Maka dia akan bawa lah. Apa ni Injil Barnabas tu untuk dia angkat sumpah. Ya, kayak sumpah sebagai padri lah. Ada satu ketika tu Injil tu hilang. Ada orang ambil. Tak bagi tahu. Ya. Jadi dia buat malis convocation nak angkat sumpah atas apa? Dia bawa Quran tapi tutup bubuh bawah tu. Pegang Quran nak angkat sumpah. Bahasa dia tahu tak ada kitab yang paling autentik melainkan Quran. Ya, yang sebenar-benar. Itu mereka tahu benda tu. Ya. Dan Quran pun dah bagi tahu dah, ya. Bahawa banyak Sebenarnya padri-padri tahu kebenaran ya, Sehingga ada yang mengatakan Bila orang-orang Kristian ni mati Bila dia talkin kan Kalau ada malaikat tanya Siapa Nabi engkau jawab Muhammad Dengan cakap Jesus pula dia tak Macam tu lah ya, Ini kira tahap level padri-padri yang Dah mendalam pengetahuan Dia tahu hakikat tapi kan dia nyata orang begitu jatuhlah lah air muka dia kan Haa Ya, tu cerita-cerita lah ya. Wallahu alam. Tapi itulah ya, bahawa kebenaran ini hadis sahih ini. Riwayat Bukhari yang menunjukkan bahawa Hakulis mengakui akan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambilah ya, tajuk beriman kepada Rasul akan datang kita masuk beriman kepada kitab lah ya, beriman pada kitab Allah. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma hamdika. Syahadu alla ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم ارزقنا إيمانا كاملا وارزقنا يقينا صادقا وعملا متقبلا ربنا